Hadirin Jumaat yang berbahagia kecuali Fair Liverpool. Kita mulakan video ni dengan satu pantun. Makan nasi berah basmati sambil bersenang di Pulau Pangkor. Depa kata MU modal penalti. Depa dapat penalti pun tak skor. <laughs> Jom kita mula video. Assalamualaikum dan selamat datang ke Pala Bola Studio So dalam video kali ni kita nak buat UCI review Yang mana secara mengejutkan ada beberapa pasukan yang kita predict akan lepas Tapi tiba-tiba mereka kalah Antaranya adalah pasukan macam Liverpool Walaupun aku throw mereka tapi Liverpool antara yang aku favouritekan untuk ke final Bukan setakat semi final Aku predict mereka boleh pinjau kali ni Tapi dengan kuasa pasukan PSG PSG memang power dalam game ni boleh menang dengan mereka Dan pasukan Real Madrid walaupun mereka main buruk dalam game ni tapi dengan kuasa ref... <laughs> kuasa referee apa lah <laughs> sorry, sorry. Tapi mereka still boleh menang penalti dengan Atletico Madrid. Dan Manchester United, walaupun mereka tak masuk UCL, pasal apa tiba-tiba kejar dah nak sembang pasal MU kan? Ha, ah, suka hati video aku. So, MU boleh menang dengan pasukan Sociedad. Tapi ada beberapa game lah kita tak sempat nak cover macam game Bayern. Game Bayern aku tak tengok langsung tau quarter final. Padahal mereka punya lah bantai pasukan Leverkusen tu macam tak ada apa. So, jom kita mulakan dengan game pertama dulu iaitu pasukan Barca dengan Benfica. Barca menang 3-1 dalam game ni. Semua go dalam separuh masa pertama Dalam game ni aku suka Kalau hampa pernah tengok bedah taktik aku pasal hasil flick Hampa akan faham lah apa aku cakap Yang mana perubahan posisi antara pemain pasukan Barca Memang sangat-sangat fluid Saat-saat tengok Lewandowski dekat belakangan. Saksa, belakang kanan Saat-saat Lewandowski duduk belah kiri Saat-saat duduk dekat belakang Yamal dengan Rafinha sesat main dekat kanan dengan kiri sesat dodo main dekat belah kanan sesat dodo duduk kat belah kiri So dalam game ni, play-play pasukan Benfica, mereka tak boleh predict play-play Barca tau. So itulah membuatkan mereka ni selalu struggle nak mark play Barca. Dalam game ni tak payah cakap banyak lah. Lamy Yamal dengan Rafinha, dua player ni what a duo lah. Tapi dalam game ni aku lagi impressed dengan Lamy Yamal lah. Bukan setakat daripada segi goal saja, daripada segi movement, dia totally dominate play-play pasukan Benfica. Ha tengok play-play Benfica semua dah barai dengan dia, ada sampai pernah tolak, ada sampai dia jatuh tau. Punyalah geram dekat budak umur 17 tahun ni. Betul-betul padu dan dribble. Kalau ha tengok assist yang dia buat dekat Rafinha tu memang cukup solid. Dia makan play Benfica macam Messi makan botin lawan dengan Bayern dulu tu. Member tu sampai macam terlentang tau. Lain kali dia buat satu assist yang aku pun tak jangka, aku ingat dia nak shooting. Rupanya dia buat assist dekat Rafinha, Rafinha boleh score. Lepas tu gol yang pun unpredictable. Shooting tu nampak macam slow je tapi curve tu membuatkan keeper tu susah nak save dan tu bukan kebetulan tu adalah shooting teknik daripada Lamy Yamal dia score gol kedua lepas tu gol ketiga pula gol daripada Rafinha assist daripada Balde Balde dalam game ni memang solid gila daripada segi counter attack daripada segi bertahan untuk pasukan Barca dalam game ni aku boleh kata mereka totally dominate the game lah lagi-lagi dia pun main dekat home Dia pun sendiri kan Hari tu main dekat away Dengan 10 orang pun Dia pun still boleh menang Main dekat home Apa entah lagi Lagi senang Dia pun nak menang Cuma gol yang dia bola tu Sakit hati juga lah Sebab gol tu Dia pun tak buat betul-betul Patutnya bola tu Inigo Martinez kena clear Tapi bila dia terlepas home pula terlepas Maki orang belakang dia Lelah kali Benfica dapat gol daripada Otamendi. So Barca menang 3-1 dalam game ni. Yang aku suka satu lagi iaitu movement midfield midfield pasukan Barca iaitu Pedri, Dani Olmo, Frankie De Jong memang solid gila. Lagi-lagi Pedri kat mana-mana dia ada. Cuma game ni dah nampaklah kekurangan sikit sebab daripada segi speed Lewandowski umur dah kurang dah. Banyak cancan dan play-play Barca bagi Dia tak boleh finish Kalau tidak dalam game ni Barca boleh habiskan game Dengan lagi banyak gol. Kita masuk ke next game Arsenal dengan PSV Game ni tak ada makna dah pun Arsenal menang 7-1 hari tu Tapi still mainkan play macam Garun Magalas lagi Ateta ni pun rehat kalah play-play muda Tapi aku tahu lah kan Kok-kok lah dia mainkan play-play muda Tiba-tiba PSV tu nak share Mereka boleh come back ah, Mampu yang Ateta kena maki dengan fan-fan Arsenal So better dia turunkan play-play yang ada utama juga ada play second team juga so adalah play-play utama kita dapat tengok depa rehat dalam game ni macam Odegaard dia masuk lambat Saliba tak masuk langsung tapi still Arsenal boleh seri dalam game ni. Seri dah cukup dah. Kalau kalah pun tak ada apa sebab depa memang dah lepas dah dalam game ni cuma nak kekalkan momentum tu so dalam game ni Arsenal seri dua sama gol daripada Zichenko dan juga gol daripada Declan aku suka dalam game ni penggunaan Ateta untuk Zichenko yang mana dalam game ni dia gunakan Zichenko as center midfield so memang terbukti Zichenko bila main dekat midfield memang betul-betul bagus dan chance yang dia ada dia boleh benam bukan dia nak tunggu-tunggu nak pasing-pasing kat orang macam Odegaard tak takde dia dapat chance dia terus score itulah yang kita mau. sebab kalau hampa tengok lah, aku bukan nak kutuk Odegaard sebab Odegaard one of the best player untuk Arsenal tau cuma daripada segi di semacam kita terlalu memberi dekat player lain. Kadang-kadang dia kena jadi tamak juga macam Kevin De Bruyne ke ataupun Bruno Fernandes ke. Tapi Bruno macam dia lebih sikit kot. Ah ha. tapi aku rasa lebih kurang macam hang kena tengok Kevin De Bruyne. Dululah jangan tengok lah ni. Kalau lah ni dia selalu main golf, sepak menangi. Kevin De Bruyne dululah. Dia bijak tau. Nak tahu bila masa dia patut shoot, bila masa dia patut passing. Tapi dalam game ni ha, Mat Funkok Bosak tu perform pula, Mat. Sterling dalam game ni perform pula. Bukan setakat perform Buat 2 IC Tapi first half je lah Mungkin bateri dah habis Takat first half je Saya kena tak jadi Tapi still perform Untuk pasukan PSV Dia pun still fight Banyak play-play utama juga Dia rehatkan Tapi dia pun tahu dah Dia masuk dalam game ni Tak ada makna pun Tapi aku bagi kredit juga Dekat dia pun, Sebab dia melawan Dalam game ni Tak ada lah Dia pun, biar Dia tu kena kita lagi Dekat MI So Arsenal seri 2 sama Menang agregat secara 9-3 Dan depan ni Depan akan lawan dengan pasukan Real Madrid King dekat Europe Bila kita sebut pasal King dekat Europe ah, Real Madrid dengan Atletico Real Madrid menang penalti Dalam real game Depan kalah 1-0 dengan Atletico Tapi Atletico tak cukup lagi Untuk kalahkan depan secara agregat Sebab hari tu depan kalah dekat Bennebu So dalam game ni Ada banyak isu yang berlaku Tapi kita tolak tepi tu dulu Kita semak dekat hujung review ni Game ni kalau tengok Atletico Atletico Madrid totally dominate pasukan Real Madrid. Real Madrid ni ah depa dah expose banyak kali tau. Depa dah expose banyak kali tau. Bukan setakat dalam UCL tapi dalam La Liga pun. Depa ada banyak game yang depa ni tak perform tapi depa boleh menang. Tu adalah mentaliti menang yang Real Madrid ada yang pasukan lain susah nak ada. Sebab tim lain punya lah bergolok gadai nak menang tapi Real Madrid ni depa kena kitai habis 90 minit tak tahu habis menang. Dan bukan musim ni saja. Musim sebelum-sebelum ni pun banyak kita tengok performance pasukan Real Madrid yang depa ni tak perform pun tapi depo still boleh menang. Dalam game ni aku tak suka dengan performance Vinicius dengan Mbappe ah. Depo memang nampak memang kena kita teruk dalam game ni. Mbappe tak nampak sangat sebab dia punca penalti. Tapi Vini tu kan lah. Vini tu memang nampak barai habis dalam game ni. Beli tu sampai mengamuk tau kena cover dia banyak kali. So dalam game ni Atletico sebenarnya lagi deserve untuk menang sebab depo totally dominate pasukan Real Madrid. Cuma Real Madrid kena berterima kasih dekat defend depo lagi-lagi Asensio. Yang speed ligan bola tu sampai jadi defender terpantas dalam UCL pada musim ni ha, Tengok The Ligan bola sprint tu Sampai cetak rekod kan Mana nak kata Real Madrid tak barai Siapa-siapa yang tengok game Real Madrid setiap game Jangan apa akan setuju dengan kata-kata aku Kalau tak tengok game Real Madrid setiap game Ha akan kata aku ni benci Real Madrid Real Madrid kan selalu Mereka akan mulakan game Mereka macam ni tau Okay, fan Real Madrid akan confident. Manet pertama, what a save by Courtois. <laughs> Manet pertama pun Real Madrid dah kena attack lah selalu. Tapi habis game, menang. Celebrate. Atulah Real Madrid. Dah aku cakap betul lah. Tak sampai semenet main. 30 saat. 30 saat Real Madrid dah kena dah. Goal daripada game lagi. Tapi nasib baik lah lepas tu dia pun tak kena lagi goal. So dalam game ni ada dua moment yang patut kita bincangkan. Yang pertama adalah handball Simon dalam kotak penalti. Bukan coach dia pun. Tapi anak dia. Handball tu ramai kata tu penalti. Ramai kata tu ni natural juga. Hampa rasa macam mana. Tapi kalau pendapat aku, sebab waktu tu tangan dia memang kat situ dah. So waktu bola tu main dia pun tak sengaja kena. Aku rasa betul lah keputusan referee tak bagi penalti. Yang kedua ni bagi aku lagi besar lagi daripada isu Simon tu. Mungkin lah lagi besar ataupun tak besar. Ampun boleh pikir sendiri kat komen. Iaitu situasi double touch penalti Julian Alvarez. Ramai yang kata Real Madrid rompok Atletico Madrid dalam game ni. Sebab referee batalkan penalti Julian Alvarez. Termasuk aku. Aku pun semalam mengamuk pasal Atletico ni dia pun punya penalti dibatalkan. Sedangkan kalau tengok video tu secara zoom ke slow motion ke macam memang tak nampak langsung kena bola dan sungguh lah semalam aku cakap oi memang ni memang vadri betul lah ni kan depa memang banyak referee betul ni kan tapi bila aku study balik pasal bola dekat zaman moden lah ni dia ada satu sensor yang mana kalau dia kena kaki player tu referee akan tahu tu dah bertas ke tidak depa tak perlu nak tengok video banyak sangat depa just dapatkan sensor daripada bola tu saja aku tak tahu betul ke tak sebab aku ada baca daripada sumber yang boleh dipercayai lah kan kalau tak betul pun boleh komen. Man. Sebab semalam aku dah buat satu video dekat TikTok tau Yang aku kata Real Madrid ni vadrik lah apa semua kan Sebab dia pun banyak referee Penalti tu tak patut cancel lah apa semua Biasalah kan banyak fan Real Madrid koyok Aku bukanlah benci Real Madrid sangat Tapi cuma aku geram dengan keputusan tu Tapi bila aku tahu yang keputusan tu Bukan berdasarkan VR semata-mata Tapi disebabkan sensor yang dapat tahu Kalau player tu sentuh penalti dua kali Dia dapat detect So aku pun akui benda tu So kalau dah ada detect macam tu Tu memang double touch lah Dan penalti tu memang patut dibatalkan So tahniah pasukan Real Madrid Berjalan lepas lagi daripada UCL Dan lepas ni mereka akan lawan dengan pasukan Arsenal Walaupun Arsenal dengan pasukan Real Madrid Kalau kita nak kata daripada segi quality player Pasukan Real Madrid lagi bagus Tapi daripada segi quality team play Aku boleh kata Arsenal lagi bagus Cuma aku rasa game Arsenal dengan Real Madrid ni Bukan berdasarkan quality Bukan berdasarkan gameplay Tapi berdasarkan belief. Adakah Arsenal percaya depa boleh kalahkan pasukan Real Madrid? Sebab kalau anda tengok gameplay pasukan Real Madrid musim ni ya, depa punya gameplay compang-camping. Compang-camping macam kena ke dengan Real Madrid. Compang-camping tu macam baju. Ha, tapi Wah harap lah gameplay mereka Mereka ni just passing ke depan Lepas tu insya Allah boleh score Kalau tidak pakai Mbappe, Vini dengan Rodrigo tu Dan kita tengok musim ni lah Vini dia tak bebas macam musim lepas tau Sebab musim ni mereka ada Mbappe dekat tengah So dia tak boleh lah menyeli suka-suka masuk kat tengah apa semua Dia pun kena jaga posisi ni dia So daripada segi gameplay Arsenal still ada peluang Untuk kalahkan pasukan Real Madrid tapi mungkin dalam game ni dia pun akan main sentimen kepercayaan. So Real Madrid aku rasa mungkin lagi advantage untuk menang next game. Lagi-lagi first game lawan dekat Emirates pula. So second game lawan dekat Santiago Bernabeu. Aku tak tahulah Arsenal boleh pergi ke tidak kita tengok dia boleh buat apa kita masuk ke game tumpuan pada minggu ni iaitu PSG dengan Liverpool Ay, hey, Liverpool apa dah jadi ni kan dalam APL beraya-raya dapat penalti setiap game kan tak nah, ni bukan the key memang setiap penalti dapat dapat tu memang deserve tapi saja nak troll kan sekali dalam game ni kena dengan PSG dekat Anfield hari tu menang dengan PSG oi mereka kata PSG dah tak ada peluang mereka akan main kat Anfield we are waiting for you at Anfield Anfield apa kena juga 1-0 tapi itulah kena dengan PSG 1-0 dalam game ni tapi PSG walaupun mereka menang 1-0 Tak cukup lah mereka nak menang dalam real time Masuk sampai penonton sepakai penalti Donor rumah jadi hero Tapi aku impressed dengan gameplay pasukan PSG tau dalam game ni Aku memang favouritekan mereka untuk P lebih jauh dalam UCL kali ni Dan harap-harap mereka boleh ke final Ataupun paling kurang ke semi final lah sebab kuarter ni depa lawan dengan pasukan macam Aston Villa bukannya nak rendah-rendahkan pasukan macam Aston Villa ni tapi kalau kau tengok gameplay pasukan PSG ni depa lawan dengan mana-mana pasukan pun depa boleh beat lagi-lagi mentaliti depa kuat musim ni Real Madrid hat mentaliti depa padu tu pun mai dekat Anfield kena kita ya, tau ni PSG mai dekat Anfield kita ingat dalam game ni Liverpool nak kau-kau attack depa dak dalam game ni pun Liverpool kena bertahan juga PSG still dominate the game dan Liverpool sumber attack depa just counter attack sahaja memang dalam game ni kunci kepada penguasaan bola untuk PSG adalah midfield depo dan aku suka performance defend defend daripada PSG. William Paco, Nuno Mendes, Nuno Mendes dalam game ni kalau dia pergi kedai makan ke apa semua mesti dia rasa gatal-gatal sebab dalam poket dia ada rambut salah. Salah dalam poket dia. Kena poket teruk salah dalam game ni. Salah tak leh nak buat apa, nak dribble tak lepas, nak shooting tak lepas, macam-macam dia nak buat Semua tak jadi dalam game ni Dan untuk Liverpool Lagi pedih lah Sebab mereka boloh dalam game ni Disebabkan mistake defend mereka Sebab mereka tak boleh jaga gol tu Dan bola tu biar dapat dekat Dembele So Liverpool kalah 1-0 dekat Anfield Dan mereka struggle untuk skor dalam game ni Bila masuk Darwin Nunes lah Aku bukan nak turun Nunes Sebab aku ni lah level kesian lah dekat Nunes ni Sebab kita pun ada humanity juga kan Humanity kau Hampu duk turun Anthony kau kau tu Tapi Anthony tu fan MU sendiri pun turun juga kan Tapi Nunes tu kan Aku tak tahulah fan Liverpool marah ke Ataupun kesian Dekat dia Tapi personally Aku kesian dengan dia Sebab nampak dalam game ni Dia masuk Dia pijak je Dekat atas padang Dia tak confident Kita tolak tepi lah Dia tak boleh score penalty tu Tapi dalam game ni Bila dia masuk je Dia bukan membuatkan Player Liverpool Macam tambah player Dia buatkan Liverpool Main dengan 10 orang pula Ada satu masa tu Dia pergi ke depan Tak silap aku Tentu outside kot Dia pergi tinggal bola dia pun tinggal bola juga Dua-dua tinggal bola Dan dia tak bagi apa-apa input pun Untuk pasukan Liverpool Dalam game ni Dia tak bagi input Macam game lepas Game lepas kan dia bagi impact Dia isi dekat Elliot tu tapi saya game ni tak boleh bagi impact Untuk play-play pasukan PSG Macam Desiree Du Sorry lah kalau saya nak sebut nama dia Dia memang padu tau Hang tengok Desiree Du ni Dribble dia lambat gila Tapi play-play Liverpool Tak boleh nak adapt dengan dia tau Kalau hampa fikir kan Pasal apa tak tackle je dia Sebab Desiree Du ni Dia memang tunggu play nak tackle dia Sebab bila play nak tackle dia Tu adalah execution untuk dia Bila play nak tackle dia Baru dia gerak Sebab tu lah dribble dia selalu lambat Walaupun hang tengok movement Desiree Du ni Macam pelan-pelan Tiba-tiba dia boleh shooting Alisson berapa kali dah kena save bola dia. Dalam game ni ah main dekat Anfield, Alisson buat sampai 7-8 save tau. Memang struggle gila Liverpool dalam game ni. Terima kasih juga dekat Alisson dan benteng Liverpool yang bertahan dalam game ni. Tapi bila masuk ke penonton sepakan penalti, oi memang tak ada nak buat apa lah Donnarumma ni kan. Dona Roma bila masuk penalty show up ni kan Kita boleh kata dia macam Amy Martinez punya vibe lah Cuma Dona Roma ni dia tak main main game pun Dia memang padu je dekat penalty show up tu Dia sih dua penalty tau Dan dia sih dua penalti tu memang solid Selalunya goalkeeper tinggi-tinggi macam ni Kelemahan dia bola dekat bawah lah Sebab dia lambat nak dive tapi dok, dalam rumah ni walaupun tinggi, dah ada laju gila. Lain-lain kali -lain, Nunes fail penalti, lepas tu Ketejo fail penalti, muka dia macam senyum sikit oh Nunes. Dia macam, oh bukan aku seorang gagal. Ah, Ketejo pun kena juga nanti. So bagi dua, beda kena kutuk dengan fan. So okay, dalam game ni, what a performance daripada dalam rumah, what a performance daripada pasukan PSG. Tapi Liverpool tak nak sedih-sedih sangat lah. Ni first season unslot kot, kira okay okey lah tu kan. First season unslot, walaupun dia bagi expectation yang cukup tinggi, finish dekat top table dalam UCL. Tapi itulah yang menarik dalam UCL pada musim me. Hang finish dekat top table tak semestinya hang boleh menang dalam UCL. Real Madrid yang kena main playoff, depa lah ni dekat quarter final. Hak tulah yang kita tengok excitingnya format UCL pada musim ni. So first season Unslot boleh kata kalau dua trofi tu okey lah kot kan. Lawan dengan Newcastle Ahad ni Carabao Cup kita tengok boleh menang ke tidak. Tapi kuasa boleh menang kot Lepas tu EPL dah confirm dah kuasa dalam tangan tu. Okey lah tu first season Unslot dua trofi. Jangan duk sedih-sedih sangat fan Liverpool. Bersyukur sikit. Ah um, boleh orang bagi betin nak pohon, bagi pohon nak kaki. Perajang juga ada gura-gura-gura. Jangan marah. Depa dah tengah sedih kan Kita nak tanya Eh depa tanya kita beli lagi So ada juga lagi Yang kita tak sempat nak cover Macam Inter Milan dengan Feyenoord Bayern dengan Leverkusen Bayern menang memang solid Inter pun menang Kekas satu-satunya Wakil daripada Itali Dalam UCL kali ni Aston Villa menang 3-0 Dengan Club Brook Duet Asensio dengan Rashford Memang depa ni duet Macam damai daripada kecil Aku dah cakap daripada hari itu lagi Tapi Rashford tak score-score Dekat MU punyalah lah Tak nak score Dekat Aston Villa tak mahu score pula Nak isi kat orang tak tahulah apa jadi kat dia tu Mungkin okay, dah start berubah dah kot So kita masuk ke next game Iaitu game terakhir dalam video kali ni Iaitu MU dengan pasukan Sociedad Minta maaf lah kalau minta aku review game Tottenham dengan Aziz Akhmar ke Chelsea dengan Copenhagen ke Minta maaf aku tak tengok tapi kita akan recap juga dekat ujung game So, MU dengan pasukan Sociedad Walaupun MU dapat dua voucher penalti dalam game ni Tapi kita kena ingat Sociedad dalam game ni pun dapat penalti So bukan MU saja. Satu fun fact ah untuk referee yang jaga game ni iaitu Benoit Bastien. Referee daripada Perancis ni dalam 24 game yang dia jaga dalam musim ni, musim ni dia dah handle 24 game tau. Hantar berapa penalti dia bagi dah dalam 24 game tu? 13 penalti. So memang banyak dia ni memang pemurah nak bagi penalti sebelum ni. So dalam game ni MU dapat 2, Sociedad dapat 1. Kalau hangpa tengok dekat IG Fan Fan so sidak, dia depa mengamuk dalam game ni sebab depa kata depa kena rompak. Rompak celah mana pun aku tak tahu depo yang mula-mula dapat penalti lepas tu depo kata AMU rompak depo so aku boleh kata tiga-tiga penalti dalam game ni memang valid penalti untuk Sociedad pun valid penalti untuk Manchester United pun valid kita tak boleh argue memang ada contact untuk Sociedad tu yang delete di tu dia nak tackle bola tapi terkena kaki Oya Zabal kau tak salah tentu lalang kali memang penalti lah aku tengok slow mo memang kena lepas tu AMU dapat dua lagi penalti tu memang ada contact juga dalam penalti so hangpa kena faham tu dia macam Liverpool lah dapat banyak penalti ah lupa bila sebut pasal lupa satu lagi tadi tu aku geram salah dalam game lawan dengan PSG tu tak pen penalti je kerja dah kan bila dapat penalti shot tak skor pula dia skor lah timit timit dia tak skor masuk balik game tu dia macam game Liverpool tau sebab Liverpool ni keep pressure pasukan lawan membuatkan depa ni boleh buat mistake dalam kotak penalti macam ni lah macam game MU ni lah MU pun keep pressing play-play pasukan Sociedad sampai depa ni buat mistake dalam kotak penalti depa sendiri dan aku jujur dekat hang daripada segi gameplay tolak tepi gol daripada segi gameplay saja ni adalah the best gameplay untuk Manchester United sejak Amorim Mai dekat MU. Tak kira lawan dengan pasukan Sociedad pun, tapi hangpa boleh tengok perbandingan gameplay comparison antara gameplay lepas lawan dengan Sociedad dekat away dengan gameplay dekat home ni pun. Ada yang kata oh main dekat home boleh lah. Hang kena ingat MU lah ni main dekat home lagi teruk lagi daripada main dekat away tau. So tak ada faktor advantage dekat home pun. Tapi dalam game ni MU memang main bagus. Daripada segi link up, daripada segi gameplay aku nak kata tak ada seorang pun player tak bagus dalam game ni. Kasih aku suka Amorim gunakan dia daripada segi one touch play sebab Casemiro kalau tengok sebelum-sebelum ni dia terlalu eager nak buat passing ke depan tau sedangkan kalau tengok dalam game ni bila Casemiro dapat bola dia terus tengok depan dia siapa player yang ada depan dia dia akan passing dulu kalau ada pressure main dekat dia defense MU memang solid dalam game ni dan Onana memang membantu dia dah makin perform dah kena bagi pujian juga dekat dia harap, -harap dia bukan Melayu lah sebab Melayu ni bukan boleh kena puji kan tapi Onana tu muka dia bukan macam Melayu pun, kan Ah, ha, so boleh puji lah defense MU solid dalam game ni play macam Dalot play macam Maza Mazraoui memang totally dominate dekat bahagian wing tu untuk play macam Garnacho ah Garnacho kalau tengok ah, dia punya dribbling dia punya movement dan juga decision making dia makin improve dia dah tahu bila nak passing dia dah tahu bila nak shooting walaupun kadang-kadang nampak tamak juga tapi aku rasa tamak sikit dekat seorang striker ni sangat penting ah, untuk seorang striker ni confident Zerzi oi Zerzi yang kena check dia punya nationality ni kan dia ni daripada Belanda ke daripada Brazil memang padu gila dalam game ni play-play tak -play semua terkicap kena dengan dia dan Hoyland goal tu akan akan datang Holland. Sabar. So Holland makin improve hampir-hampir skor lagi banyak kali dalam game ni tapi tak boleh boleh nak skor macam badi dia ni. Kena badi bunga dia ni. Ada sekali tusuk sikit lagi nak masuk kan. Tapi dia boleh buat satu assist juga, goal contribution untuk gol daripada Dalot. Dia macam tukar pula kan. Patutnya Dalot assist kat dia tapi dia assist kat Dalot. Pelik betul, betul. So satu token point adalah Patrick Dorgu. What a performance daripada dia. Dia laju, dia lincah daripada segi pertahan pun dia solid. Satu benda jadi kena pembaik atau di Kalau saya ingat game lepas lawan Sociedad yang aku review aku cakap ni adalah worst performance daripada Patrick Dorgu tapi dalam game ni ni adalah the best performance daripada Dorgu walaupun decision making dia barai cuma dia kena improve decision making dia tu sebab aku rasa bahagian dia tu antara bahagian yang terpenting untuk MU so decision making tu penting nasib baik MU dalam game ni boleh menang dengan 4 gol kalau tak kalah tiba-tiba MU hadap dengan situasi MU ni tak ada gol so Patrick Dorgu dia buat keputusan macam tu mungkin akan kena maki dengan fan lah dan Bruno Fernandes oh performance dia memang 5 star gila lah dalam game ni Aku tak tahu nak cakap apa lah kan Memang dia totally carry midfield MU lah Tapi aku bukanlah nak puji dia seorang Cuma dalam game ni dia memang show dia lah Dia score 3 gol 2 penalti 1 gol padang What a performance daripada Bruno Fernandes So aku look forward lagi lah Aku keep look forward nak tengok gameplay pasukan Manchester United Under Amorim Sebab day by day gameplay dia pun semakin improve Dan nampak semakin jelas vision dia pun Kena kutuk dengan sejam mereka Barulah nak pandai main Lagi-lagi kasih Miro tu So tu lah MU menang 4-1 dalam game ni Memang totally Dominic pasukan Sociedad Sociedad tak nak can langsung Lagi-lagi dia pemain dengan 10 orang pula Memang deserve red card lah kan Waktu tu 2 goal lari seorang Waktu tu kira last man tackle lah Memang kena kad merah Itu pun dia perkataan MU by Referee Aku tak tahu lah bayang antar mana So ada lagi beberapa game dalam Europa League Dan juga Conference League Yang kita kena perhati Antaranya dalam Europa League Pasukan Fenerbahce dia pun boleh comeback dah tau. Mourinho punya team ni dah boleh comeback dah dengan Rangers. Menang 2-0. Walaupun dah main macam dekat tempat depan sendiri. Tapi away dia pun main padu. Tapi lelah kali masuk penalti shoot out. Oh, Oi, Fred pun tak score juga dalam game ni. So penalti bukan Fred seorang lah. Ada lagi Dusan tadi pun tak score. So memang Fenerbahce baca out disebabkan penalti. Tapi dia pun dah try the best. Cuma dia pun kalah. So Tottenham boleh comeback dengan pasukan SJ Akmar. Walaupun dia ni hampir terciduk buat mistake dalam game ni. Bergval sekali lagi buat mistake lah. Bergval ni dia seorang player yang bagus tau tapi dia selalu buat mistake dekat crucial moment aku tak tahu pasal apa dia kena study balik lah gameplay dia supaya dia tak keep buat mistake macam ni game lepas lawan dengan Ezek Akhmar dia yang score goal sendiri tapi game ni lawan dengan pasukan Ezek Akhmar dekat home dia buat mistake buatkan Ezek Akhmar boleh score untuk Chelsea pula Chelsea menang 1-0 dan aku rasa memang Chelsea favourite untuk bukan setakat untuk menang game ni saja untuk menang dalam conference league tapi dalam conference league kita still ada pencabar-pencabar hebat macam pasukan macam Fiorentina dan juga pasukan Anthony iaitu Real Betis. So, Chelsea jangan overconfident So, itulah video kali ni Apa-apa-apa untuk -apa, apa -apa, apa game-game Ada berjalan pada minggu ni Sorry lah Game macam Dortmund pun Aku tak sebut langsung kan Padahal dia pemenang dengan Lille So, next game Dortmund akan lawan dengan pasukan Barca Game tu pun patut kita perhati Game dekat quarter final ni Semua best-best lah. Untuk UCL hangpa tengok Arsenal lawan dengan Real Madrid Bayern lawan Inter Aston Villa lawan dengan PSG Unai Emery lawan dengan Bekah dia balik Dan Barca dengan Dortmund Europa League pun MU akan hadap dengan satu lawan Yang bukan calang-calang pasukan Leon. So itulah video kali ni. Apa boleh komen apa apa, -apa untuk game-game ni. Dan itulah video kali ni. Dan terima kasih sebab tengok sampai habis. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe. Aku Salihan. Assalamualaikum.